chapter 2. About chapter 2. Okay. So basically about chapter 2 is about variable lah. Okay. How to declare a variable, how to assign a value to a variable, how to assign initial value to a variable, and then how to, what else? How to do simple input and output, except for yang susah sikit adalah untuk array of character lah yang pakai char kotak. Okay. So that's the first one, recap. Okay, what else should we recap? Tak ada lah. Lain about sudoku dan pucat lah. Okay. What else? Whatever. Okay, siapa yang dah try? Any question? Any other soalan daripada the first exercise? There are two exercise. One problem solving exercise kat bawah ni. Okay. With the few last chapters, the few last pages. And before that, there are the few tutorial lah. We just tengok and fikirkan jawapan. Okay. So this one determine whether it's right or wrong. This shouldn't be a problem lah. Any question? Ada soalan? Ada siapa yang dah try? Tak ada. Okay, kalau you tak try, tak tahulah. So kalau you all tak try, marilah kita try. Ada siapa yang try nak share? Kalau tak ada, saya try. Anybody? No? Nobody? Anybody? Nobody? No. Yalah, tak pula. Okay, so kita tengok this question, the last question. Okay, yeah. Before that, I hope by next week, you all dah dapat lah, hopefully, kalau you all dah order. Okay, you can order to click us dekat jalan tapak, the link. Jadi, I share the link. Yeah, let me check. Not sure. Apa yang saya share dia lah, please, kan? Okay. You can order the books from Clippers. Okay, so this is the link. You can open at your mobile. Let me see, just click the sini. So, kita dekat group WhatsApp kita. Nah, tak habis. So, you can order from there. So, hopefully next week kita dah ada buku lah. Okay, so, kita tak pakai random words. Okay. So, it's for chapter 2, simple. Dia just about input output declaration assign input output. Okay, so kita try tengok this question. So basically this question as a programmer, okay, which is you lah, to develop a software for the shop, okay, yang dia hanya jual 5 barang, okay, in one package. So dia bagikan harga dia for each item. There are 5 items, so the price is given, okay. And then you have to input, so you request user input for the quantity. Berapa banyak dia beli untuk setiap itu. Okay. And then also you have to count the total, the subtotal first. And then get the tax. Okay. And then based on the subtotal and also the sales tax, you find out the total. Okay. Maksudnya kita perlu tambahkan lah. So this one is also quite a good question sebab dia bagi sekali lah how the input interface should look like. Okay. And how the output interface should look like. So untuk bagi sama, saya try ulang macam kelas sebelumnya. Okay. That's the first question. Okay. The second one. Okay, so kita tengok this one. So kita tahulah. Kita dah okay apa nak buat apa semua, kan. So kita boleh design lah. Yeah, so you boleh design lah. Bukan sudut kod ataupun pencet. Okay. So let's say kita buat. Aku buka tu dia. So let's open our compiler lah. So where is our compiler? That's it. Alright. So as usual, create file new and paste the source file. Okay, let's do the our Al-Fatiha. So include output stream dot header. Tak ada header. Salah compiler. And then using name space dependent. And then int main, okay, then print. Siaplah kita punya function. Okay, that's the first one. So saya galakkan kita tambahlah komen-komen yang perlu. So kita
komentar. This is where we will do our declaration. Okay. So this is where we will do our input. Okay. And then this is where we will do our process. Okay. Process. And this is where we will do our output. Okay. So this is it. So kita boleh try compile. So before kita compile, kita kena save juga. Let's save our file. Save. Okay, no error. Itu yang kita cari. Yang ini kita buat, kita tak nak dia ada error lah. Okay. So back to our question just now. Kita boleh tengok soalan yang saya share last week. So the last question. Saya start daripada bawah lah. Sebab saya mengassume you all try daripada. Tadi tu tak ada apa. So this is the only question lah. Okay, so write a program. So basically dia dah bagi kita list of item. Okay, so kita buat line by line. Write a program, create customer, okay. So, tak ada apa-apa. The company sell 5 gadgets. Okay. And then the unit is priced at this. So data yang pertama kita ada adalah kita tahu kita kita tahu the data. Okay. So kita dah ambil point. And kita paste kat sini supaya tak yang buka. Okay. So kita masukkan dalam kita punya komen dulu. Oops. So perfect apa yang perfect eh. So pula eh. So kalau takut lupa lagi, kita copy sekali ya. Why not lupa ke the whole line? Okay. So instead of kita pakai line comment dan kita kena lock. Okay. Soalan kita dah ada kat sini lah. Jadi programming ni pasti kita sabut sikit. So pastikan kita buat kerja tu. Okay. So this one. Dan so kita boleh start lah our declare. So apa yang kita perlu declare kat sini, kalau kita tengok harga-harga barang ni is fixed. Yeah. So kalau kita tengok based on the notes, something that is fixed, we are advised to declare it as constant. So kita declare cons. Okay. Oh, sorry. Saya dapat punya start dengan dia. Okay. So, itu yang pertama. Okay. So, yang kedua yang kita perlu declare adalah quantify. So, dia kata kat sini the input, okay, untuk the quantity later must come from the user. Ini dia ada jual 5 barang, CD apa semua ni. And the input will come from user. Maksudnya, berapa user to beli CD, berapa user to beli keyboard. Okay. So kita start buat yang ni dulu lah. So kita tak confuse dengan istilah constant. Okay. So declaration biasanya macam ni. Okay. Bila kita tengok CD, keyboard, kita tak beli 1.5 keyboard. Kita tak beli 1.5 pen drive. So by right, all this item is in integer. So kita boleh declare dia sebagai int. So, okay. So yang first lah. Ataupun kalau dia tak nak letak ikut 0 pun tak. So ada banyak lah cara untuk. So aside from that, you juga boleh declare sekaligus. Maksudnya boleh letak int keyboard. Keyboard. Okay. Dan sambil tu juga int. So you boleh ignore the int. Okay. So that's the second one. You to declare. Multiple lah. Okay. And the last one, you juga boleh declare sambil depan. Maksudnya dan drive. Zero. Gantikan yang comma eh. Bila you nak combine declaration, make sure data type dia sama lah, the first thing. And then how you separate, you separate with a comma. So speaker go to and make sure every statement C++ must end with jadi so siap lah the first set of declaration. Okay. And then the second set of declaration, yang ni tadi lah, kita dah tahu harga barang tu. So anything that is fixed, kita digalakkan declare sebagai constant. So kita tambahkan const juga. Tambahkan const. Okay, so constant, short form constant. And then this is the price of the item.
So maksudnya bila harga biasanya di dalam sikit pertumbuhan, maksudnya kemungkinan akan ada sale. So kita digalakkan menyediakan ruang sale. So it should be double ataupun double. So kita pakai double, tak double, you can use code, no problem. You can do CD price. So tu 0.4. Dia tak wajib 0.0 ni. Saya suka letak 0.0. Okay. Kenapa saya suka letak 0.0? You boleh letak 0 je. Okay. Saya suka letak 0.0 sebab nak mengingatkan diri sendiri. Ini adalah double. Okay. That's the idea lah. For my own. Okay. So selain daripada declare macam ni. Tak ada. Memang kecil macam ni. So constant. Cuba declare lagi satu. This one will be the price for our. The second item. Okay. So price of our. Eh sorry. Constant value. Di sini bagi tahu lah. 60. So price of the keyboard is 100 ringgit. Wow, this game must be keyboard. And then tak boleh power, tak boleh copy paste. On, go. Okay, so the third item is printer. And then constant. Hello. And the next one will be constant double. What is the next one? The price is 70. Okay, so siap lah. Ini set off. Okay. So what up? Kita tengok lagi soalan tadi. Kita dah sampai ke sini. Then calculate the cost of each item. Maksudnya kita nak cari the cost of each item. Okay. The cost of each item. So maksudnya kita kena tambah lagi declaration. Maksudnya bila kita nanti dah ada quantity yang ni dah jadi input, kita nak quantity tu didarabkan dengan price untuk mendapatkan cost of each item. Okay. So kita boleh lepaskan total lah kot. So double CD and then double, what else we can do? Double, ini kita buat sekali sama macam atas lah. Jadi sama ya, kita buat bawah tu. Double keyboard. Keyboard, okay, comma. And then straight away, oh sorry, keyboard topo. Lagi satu kena ingat eh. Identifier, dia kena orang kata unit. Kena unit. Selain daripada dia characteristic, dia kena unit. Maksudnya, kalau dia dah pernah declare kat sini keyboard, tak bolehlah dia declare keyboard tadi sekali. Walaupun dah tak tag dia, dia kena guna namanya sedikit lebih. Component ataupun, you boleh letak banyak-banyak sebenarnya tak sesuai. Ini cuma saya nak tunjukkan all the possibility of input yang dia ada lah. And drive, price, ini itu, and price, nak total. This, itu, 1.0. And the last one will be the speaker. Itu, price. Itu, 0.0. Okay, lagi apa yang kita perlu declare? Question lagi soalan. And then find the stock total, the total cost and the, ada tax. So maksudnya, so daripada sini, kita nampak lagi satu. Tax dia tetap 0.25%. So cadangan saya adalah kita tambahkan lagi satu. Then, double. Tax. Tax. Oh, inilah text itu. Okay. Equal to, equal to. Okay. Okay, sudah settle. So, the next one yang kita perlu tambah adalah subtotal. Double subtotal equal to 0.0. Then what else? Double
Total, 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 ini juga price. Right? Nah, dia tersilap. Okay. So, kita total, subtotal, and then ini kita kenal lah, tax total. Ini seragam. Okay. Dot. Okay. Kita tinggal dulu. Then double. One. It's the total after kita tambahkan. So, kita boleh bagi nama grand. Okay, zero point. Okay, this is sufficient. Okay. Cuma kita try buat macam Shopee. Kita tambahkan ya, alang-alang kita buat soalan cantik macam ni lah. Maksudnya, bila kita nak order barang, biasanya kita Shopee dia akan minta alamat, nombor telefon, nama ni lah. So, why not we add up? Okay. So, to add up that one, kita tambahkan mana-mana. Okay. So, let's say we add up here. So, kita bila nak nama, maksudnya dia string. Maksudnya dia array of character. So, bila character dia, sharp. Bila array of character dia ada, kotak. Yeah. So, kita boleh bagi nama. Nama, kotak kat sini. Tak mahu nak. Okay. Ini dah nama, kita letak semua cantik. Maksudnya nama tu panjang dia, kita boleh buat 100. Ni Imran ambil mak jelas benda paling panjang lah sampai 110 termasuk space. Apa sahaja you type lah space tu apa ada dash dan apa semua. Semua tu dikira part of that one. Okay. So kita buat sama kan. Kalau nak jadi macam biasa. Okay, so as usual, mana kelas programming saya. Initial value untuk string dia akan jadi. Right? Okay, jangan tanya kenapa. Sebab kalau tidak nanti dia tak mirai dekat air. Mula. Okay. So, you just put alamat dia. Dan kita kan. Mula, actually you boleh letak nama you sendiri. Okay. Jadi, kalau nak bertag, gunalah nama tadi. Saya buat lawak seorang-seorang pun tak ada orang nak gelap. Oh, nak main gelap kan? Okay, so next one. This will be phone number lah. Okay. Phone number. Nombor. Telefon. Telefon. Nombor telefon tak adalah 400 kan. Apalah biarlah dia 100. Kita buat lain lah. Nak tunjukkan you all yang dia boleh jadi. Kita buat lain-lain. Nama kita tak 50. Kan? Mana dia nombor sampai 100 huruf. Okay. So but all the initial value is the. So kalau saya suka samakan walaupun tak ada makna. Jadi kan. Boleh nampak kemas. Ya, tengok yang paling maksimum and then kita tak ada mana because compiler we ignore all the entry. Okay. So basically kita dah siap part or the part for our kita boleh buat. So, ada apa soalan setakat ni before saya continue any question? Ada sir, saya nak tanya. Silakan. Okay. Okay, so okay, kalau kita nak menjawab kepada soalan yang tadi. Sedengar. Okay, ya, okay. First kali kita kena sediakan apa tu yang declaration, output, proses, input tu wajib kan? Saya galakkan you all sediakan ruang-ruang ni lah, letak dia dalam untuk komen. Okay. Lepas tu macam mana? Komen ni maksudnya macam mana apa? Macam mana kita nak tahu yang kita kena guna constant double ke apa tu float ke sebab float pun nombor perpuluhan kan? Ke kita boleh letak ikut kita? Boleh. You nak selang-selang pun boleh. Oh dia ada. Ya, saya jadikan dia constant sebab harga pen drive ni tak berubah. Faham tak? Harga seunit pen drive tu sama. Bila kita rasakan benda tu takkan berubah. Macam masa lecture saya bagi contoh value pi lah. Value pi takkan berubah kan. Maksudnya sepanjang you pakai the application, you nak value pi tu sama. Kan nak dia sama je, tak nak yang ni you pakai 3.142, yang ni you pakai 3.159. Tak nak macam tu. Betul tak? So you jadikan dia constant. Maksudnya you tahu value tu takkan berubah. Kan? Selagi tak buat discount ke whatsoever lah. Tapi harga seunit barang dalam kes ni macam harga tax rate jumlah tax rate ni biasanya tak berubah.
Okey, kiranya kalau kalau kita baca soalan tu bukannya kita refer dengan dunia nyata kan? Sebab saya macam expect pendrive kan mungkin dekat kedai ni harga ni, harga ni, dia bukan merujuk macam tu kan? Dia just refer soalan tu je. Ah, dia refer ke soalan ni. Kita sekarang dia bukan refer ke dunia nyata sekarang je tu, bukan? Kita tengah bercerita pasal kedai ni je. Maksudnya tu kan, compare yang kedai ni, kedai lain. Okey. Dah kerja mengeri ni, kita buat untuk company. Betul lah, tu kena bayang, memang kena bayangkan macam di dunia nyata. Sebab tu dia kata duit, kalau barang kita tak beli 1.5 pendrive dan so on. Kena relate dengan dunia nyata. Tapi dunia nyata ni kena bayangkan juga di tengah bekerja dengan this company. Saya macam expect mula tu, ingatkan macam dunia nyata ni miss macam kita banding-bandingkan kedai ni kan tak sama harga dia. So macam kenapa saya guna yang double punya kan, sebab saya kata double tu untuk yang benda yang dah fakta yang dah takkan berubah. Okay, sekarang dah faham dah, dah faham dah. Benda yang takkan berubah, no double, constant. Constant benda yang takkan berubah. Double atau float adalah nombor bertitik perpuluhan. Faham eh? Yang tersilap. Okay, faham. Okay, constant tu. Okay. Constant, maksudnya constant lah. Okay, so constant tu dia yang menyebabkan nombor tu tidak boleh berubah. Okay, so memang kena relate dengan dunia nyata, tapi dunia nyata tu kena limitkan kepada soalan lah. Macam ni cukup kita hanya suka suki fosil baik. Okay, so harga barang dia ikut harga barang kedai ni je. Okay. Okay, faham. Okay. Any other question? Yang lain? Ada soalan? Saya. Ya, saya. Boleh tak undo balik dia punya declaration apa semua tu? Nak snap dulu. Snap dulu? Oh, yang dia punya betul tak? Nak buat rujukan nanti. Inilah. Initial dia. Saya galakkan. Sebenarnya, okey. Ya, saya undo balik. Sebenarnya, kalau tak ada semua ni pun tak apa. Maksudnya, kalau dia tak ada semua ni pun, ini maksudnya tanpa komen tu, ini kalau tak ada komen tu, saya takut dia hilang. Okay. Kalau tak ada komen ni pun, you still can compile and run. Maksudnya program you dah lengkap lah tanpa syntax tu, boleh compile. Okay. Dan boleh run. Tapi tak ada keluar apa-apa lah. Kalau you letakkan komen pun, sebenarnya dia tak ada keluar apa-apa. Maksudnya kalau you just letakkan komen ni, maksudnya untuk rujukan programmer, sebab compiler akan ignore komen. Compiler akan create comment macam empty spaces. Maksudnya dia buat tak nampak je comment. Comment ni untuk kita je. Bukan tu je. Apa? Yang nak sekali dengan declaration. Nak sekali dengan declaration apa semua tu. Yang setelah yang panjang apa semua tu. Macam mana yang komen-komen panjang tadi? So bukan boleh undo balik ke saya? Undo balik? Boleh. Banyak tu nak So benda tu memang wajib tulis ke? Yang macam sebut tadi tu pendrive, nama-nama ke tu sebagai macam tambahan saja dalam declaration? Yang okey dah tu saya. Yang panjang-panjang tu. Ini sebab saya tak nak tengok soalan buat. Tengok soalan buat. You all pun pening kepala. So saya copy lah letak dalam ni sementara. Untuk saya supaya saya tak payah buka soalan. Hanya komen, maksudnya hanya apa ni, nota untuk saya. Komen ni macam nota untuk programmer. Faham tak? Maksudnya kita nak buat, bila saya nak jawab ni kan, takkan saya nak baru buat satu nanti saya kena buka balik apa item ke dulu. Lepas tu buka lagi. Nanti you all pun pening. Saya letaklah kat sini dulu. Faham tak? Dia tak ada makna. Yang warna biru, light blue ni, bila you buat block komen ke main komen ni, benda ni tak ada makna. Tak ada makna untuk compiler. Nampak? Faham. Yang ini janganlah buku. Tak tulis pun sebab nanti kita orang tak ada soalan, so kita orang boleh refer balik. Gitu. Soalan nanti kat WhatsApp, dah share dah. This one, komen tu tak ada. Sebab tu saya delete. Maksudnya lepas dah siap apa semua, takkan saya nak biar kat sini kan, nampak? Masih pah pula. Dah tak cantik. Elok-elok saya declare cantik-cantik. So inilah yang saya rasa setakat ni.
kalau kita perlukan lebih nanti kita boleh tambah lagi. No problem. Okay. So at this point saya rasa this is sufficient untuk saya punya program. Okay. So the next one, the next one kita tengok dulu cara letak. Maksudnya sebab kita nak tambah. Sebelum tu kita buatlah. Kalau kita tengok dia punya output, nampak tak? Maksudnya bila dia nak tanya input, yang belakang ni input daripada user. Maksudnya nanti bila you run your program, dia akan keluar benda ni sampai sini, dia keluar sampai dot. So you kena masukkan nombor 5. Kalau you masuk 5 tekan enter, baru dia keluar the next question. Nampak tak? Dia dalam sequential. Masukkan pula 120, tekan lagi enter. Or you can input any number lah, then continue the next question. Okay? So kalau kita tengok yang ini, dia ada header yang cantik. So kita buatlah dulu header dia. Dia ada header ni kan, so apa saya buat, saya copy je. Kalau tak boleh copy, kita buat dua ni. Ni dah split, dia jadi single line. Apa kita buat, kita splitkan dia. Kita okay dengan ring yang ni je. Just start this one. Okay. Then just start this one. And then and line. So you enter ke bawah. Okay. Then see how lagi. Then letakkan this one, this one, okay. Then letakkan. Okay. Then last one pun sama, see out kan dia. Letakkan dia di double code. Then letakkan dia di double code. Letakkan dia di line. And then, okay. So kalau kita tengok yang ni, the first thing kita tengok, dia tak sama kan. So you boleh samakan. Make sure you guna space. Jangan guna. Memanglah kalau tag dia terus ke tadi, tak bagus, dia buat satu juga. Okay, gunakan space lah, selamat sikit. So kita kira lah, 1, 2, 3. Samakan dia. Maksudnya, 1, 2, 3. Oh tak sama lagi, 1. Okay, 1. Dia dah sama, kiri kanan dia. So kotak dia nanti jadi cantik. Okay, so kita boleh try run dah. Try, compile. Ada error. Imran handsome, oh dia kata ada error. Sebab saya kata size dia 10, tapi saya buat 12. So nombor telefon kita buat 15. Okay. Eh, run. Sama hal itu. Sumpah. And ada error, oh sini tertinggal telefon. Kemudian compile lagi. Now dah tak ada error. So bila kita run, okay, yang declaration ni kita tak nampak lah apa dia buat. Okay. Sebab ni antara our program and the memory. Okay, yang kita nampak ada keluar suka-suki. Okay. So, kita try run again. Nampak dia keluar suka-suki. Itu maksudnya kita punya input dan last tak jadilah. Okay. Cuma bila you tengok, bila run suka-suki, tak berpikir. Dia macam tak ke tengah kan. Kalau you tengok dekat gambar tadi, dia macam ke tengah sikit. Nampak tak? Ke tengah sikit kan. Okay. So, kalau you nak buat ke tengah ni, selain daripada you gunakan space lah, so sebenarnya cara yang terbaik kalau nak komputer tu align kan you punya gap, apa yang kita ambil tahu, you boleh pakai tab. Tapi bukan tekan tab, you gunakan instruction tab. Maksudnya you masukkan R/T, dia akan jadi jarak satu tab. So bila you masukkan R/T, jadi ada satu tab. So maksudnya you tak perlu tahulah berapa banyak tab, berapa banyak space sebenarnya satu tab. Just letakkan satu tab. Okay, and kita tengok apa jadi. Okay, and then cuba lah uzak untuk answer. So dia nampak macam sama macam dalam gambar. Dia ke tengah sikit. Dia tak rapat ke. Okay, so that's the first one. Okay, so the second one, kita start tanya lah. Macam kalau kita nak beli barang, macam ni dia tanya nama kita dulu. So kita tanya nama kita. Okay. Sebelum dia masukkan ni. So, bila kita nak input. Okay. Input ni khas untuk this one. Sebab tu saya tambahkan ni. Okay. Input ni khas untuk this one. Okay. Untuk char kotak. Okay, untuk array of character, untuk string. Okay, so this one, char kotak, bila you nak buat the input, you tak boleh pakai CIN biasa. You tak boleh pakai computer input. Untuk selain daripada char kotak, you pakai. Tapi bila char tu ada kotak.
Kalau char tu tak ada kotak pun macam ni. Okay. Tapi kalau char tu ada kotak macam ni, bila dia string of character, dia kena pakai string dot get line. So maksudnya you nak dapatkan the whole line apa yang you type. Kalau you pakai sin macam tu, okay, ada kemungkinan bila you buat masuk, maksudnya you buat Imran handsome. Nanti handsome tu hilang, dia keluar Imran. Dia boleh run sampai dia jumpa the first page. Itu yang jadi tak cantik. So kita pakai sin dot get line. Okay. So sin dot get line, nak get line kan untuk variable mana? So dalam turunan ni you cakap dengan dia nak get line untuk variable nama. Ini nama. Dia sama dia. Identify. So jangan masukkan kotak dia. Tu nama. Sebanyak mana? Sebanyak mana? Berapa panjang nama you boleh masukkan? So bila you kata, bila you declare, you boleh masukkan nama tu sepanjang 50 huruf. Termasuk space and so on. Tapi bila you insertkan, you kena reserve one. Maksudnya minuskan 1, 50 minus 1 maksudnya tinggal 49. So you hanya boleh masukkan 49 huruf. So kenapa hanya boleh masukkan 49 huruf? Sebab kita kena ingat bila kita apa namanya? Bila kita type something, tak kisah number ke apa, in the end you tekan enter. Betul tak? So sama untuk nama, bila you type nama, in the end you tekan enter. So kita nak ada ruang untuk kita simpan enter. Itu idea. Khas untuk string. So the next one, so see out again. This time kita tanya dia. So the address of the customer. Okay lah. Let's see in juga. And then, so yang ni adalah variable kita namanya alam. So berapa panjang kita boleh masukkan? Alamat, kita boleh masukkan 100. Tapi minus 1, so tinggal 99. Okay, kita hidupkan 1. Baik. So phone number. Phone number you all boleh argue lah dengan saya kan. You kata kenapa so jadikan dia string? Kan? Kenapa tak jadikan dia integer je? After all, it's a number. So you kena ingat bila you jadikan dia integer, dia nombor. Nombor yang you boleh calculate. Nombor yang kita boleh calculate, nombor telefon kita 017 kata kan? 012, 01 ni kan? So bila you start dengan kosong, kalau you jadikan dia integer, the problem is, dia akan buang that zero. That's the first problem. The second problem, kadang-kadang kita suka masukkan dash tu. Ataupun kita suka jarakkan nombor kita kan, 3, 4, 4, 4 and so on. So that one dia tak boleh nak capture bila kita pakai integer. Sebab bila kita pakai integer, kita pakai sin biasa, kita tak boleh dapatkan buku. So sebab tu saya buat nombor telefon pun sebagai apa tu namanya, string. Tapi for this one, so untuk nombor pun, the driver, nombor telefon, so yang ini tu di menu komen, saya boleh centang-centang kan buat dia orang lengkap kan lah. Hanya satu je. Kita cuba. So saya kena gunakan dua untuk explore. Any questions so far for char kotak? Char kotak dia unik kan? Saya nak tanya. Ya saya. Okay, berdasarkan char kotak tadi tu, kan kita buat count tu kan? Kita buat? See out. Daripada lepas tu fungsi change get line ni, dia akan refer char kotak tu balik kan? Macam tu kan? Dia akan simpan data ke dalam kita punya nama. Kan kita kata data line ke dalam nama kan? So dia akan replace lah, instead of Imran handsome, dia boleh jadi Imran sangat handsome pun boleh. Dia boleh tambahkan, dia boleh jadi type baru, Imran sangat handsome. So nama baru dia, tahu tak? Okay, you can override sebab dia tak constant kan. Jadi kalau kita tak buat single line tu, maknanya dia takkan simpan lah macam tu? Iya, kalau tidak dia jadi macam ni. Katakan kalau saya buang, bila saya komenkan ni maksudnya umpama saya delete lah. Okay. Bila saya compile, bila saya run,
dia skip. Nama terus tanya address. Nampak tak? Tapi address dia bagi ruang untuk saya jawab. Ini saya tekan enter. Nampak tak? So, idea dia, kenapa kita kena ada input. Input ni maksudnya kita boleh bagi tahu dekat user lah. Okay. So, katakan untuk testing, saya letak output saja. Okay. So, see out. Okay. Nama. Okay. Jarak sikit. Letak inline lah kat sini. Okay. Inline. Dan saya letakkan alam. Yang ni just untuk dibagi lah. Nak tengok ya, apa value dia. Maksudnya, masa saya write, kita tengok apa value. So, kita compile. Right. Eh, so yang ini, nama variable value asal nama adalah invalid answer. Okay. So saya nak override, saya jadikan invalid. Sangat. Okay. So bila you buat macam ni, sebenarnya masukkan alamat. Alamat pun invalid answer. Tapi kita tukar rumah orang itu. Okay. So bila you letakkan, so bila you enter, okay, dia akan buat yang ini pula, see out this one kan. So value dia dah bertukar, nampak tak? So instead of dia keluar invalid answer, dia keluar invalid answer. So kalau dia tak buat input, so this is the input part. So kalau dia tak buat input ni, dia just tinggalkan alamat jadi input. Kita tengok apa jadi eh. So this one, nampak ada sikit. Nama terus tanya address. So address kita masukkan rumah. Rumah saya. So invalid answer, rumah saya. Faham eh? So that's why we need to have an input. So kita boleh dapatkan data daripada user lah. So biasanya kita tak adalah bila nak dapatkan input memanglah kita boleh buat macam ni. Maksudnya kita buang je si out ni. Boleh, tak ada masalah boleh, right? Tapi dia stop. Maksudnya dia tunggu kita buat something dan dia tak tanya kita apa pun. Okay, so maksudnya dia akan keluar. Ni, apa dia nak kita buat? Sebab tu kita keluarkan dulu soalan dia. When there is a question, then only we provide the answer. Kalau macam ni, apa nak kita? Tak ada idea kan? Dia boleh lah teka ni, masuk jawab apa. Maksudnya, tak apa kan. Sebab tak ada soalan. Dia pun keluar balik. So, that's why kita tanya. Kita tanya, user jawab. Kita tanya, user jawab. Faham eh? Nampak eh? Okay. So, that one is for name and address. Okay. So, the next one. Apa kita boleh buat lagi? The next one, kita kena tanya quantity of what. Berapa dia beli? So for that, kita tengok kat sini. So kalau kita tengok this one, kita boleh copy kot. Copy dia this one. So yang 5, 120, 335, okay. So all this is, oh dia tak boleh. Okay. Copy the first one. Dia buat sini. Tak boleh saya letak sini. Aku buka. Tak boleh nak copy ni. So kalau ni, so apa kita boleh buat, kita letak sini. Oh, kita tanya dulu. So kita copy soalan dia. So soalan dia kata, how many TV were sold? Dapat tak? Okay. So baru kita tanya daripada user. Nampak tak beza dia? Untuk cap otak sahaja kita pakai CD.net. Selain daripada itu, kita pakai CD biasa. Okay. Kita tanya dia, berapa pack CD jual? Okay. So kita sediakan jawapan untuk user. So user akan simpan jawapan dia pada INT CD. So you masukkan dalam you update the value of CD. So CD daripada tak ada value, sekarang bila user masukkan 5, the new value of CD will be 4. Okay. And then what else? And then the next one, see out again. Okay. The next question will be, how many keyboard was sold? Keyboard was sold. So letak lagi dot. And then matikan dengan semicolon. So this one will be CD. Ada soalan? Ada soalan? Ada. So untuk speaker dengan printer ni buat asli. Sebab saya tak, kenapa saya suruh buat sendiri? Sebab saya takut apa ni, kalau kita buat dalam lab, biasanya apa saya buat adalah you all buat, memang buat sendiri. Tapi saya akan merayau-rayau lah. So yang ni, saya takut you all tak ada guide. So saya guide dulu, you all feel the guide untuk awal-awal. Jadi bila dah masuk chapter tu, kamu buat sendirilah. Saya duduk diam sampai you all tanya soalan. Okay, so buat input sendiri. Untuk printer, untuk pen drive, untuk
Okay, ada soalan setakat ni? Nampak eh? Why kita tanya, baru kita jawab. Kita tanya, kita jawab. Kita tanya, kita jawab. Okay, so let's try this input. Okay, ha, kita just boleh tengok dia tak ada error, ada error je lah. Okay, so masukkan dulu ni. Okay, nampak okay. Soalan dua, ada dua lah. Sebab ada output dah kan. So kalau dia tengok macam ni, dia nampak tak cantik. Maksudnya, ini dekat, ini dekat, ini yang kita buat, yang saya tambah. Yang ini dah memang ada dalam soalan. So kalau boleh kita nak jarak-jarak. Okay. So kalau you nak jarak-jarakkan, simple je. You just letak out and line. Letak empty and line je. Maksudnya, just tambahkan satu. Nampak eh? So kita boleh jarak-jarakkan je. Yang ni saya groupkan je. Okay. Maksudnya lepas you buat sendiri apa semua ni, okay. Any question about input? Ada soalan pasal input? Any question? So far? Okay. Anybody? Any question? Tak ada? Boleh? Saya punya ada error. Saya punya ada error. Share kan? Apa dia kata? Saya share benda apa? Saya jadi menuju. Apa dia bagi kata kat bawah tu? Apa yang dia tak kenal? Nama was not declared in this scope. Okay. So, you ada tak this one? Takut tak nama ni ada tak? Ada. Ada? Ada. Nama. Betul? N-A-N-A-M-M-R. Huruf kecil semua. Betul? Ya. Yeah. Share lah. Saya tak nampak. Yeah, try share. Good. Ada. Okay, alhamdulillah. Saya paling risau sebenarnya you all dengar je saya cakap tak cuba. Good job. Show. Ajak lah saya punya screen. Mari kita bergelak ketawa. Tengok apa error dia. Error is normal lah dalam programming. Kalau kita lupa semicolon lah. Apa. I guess you didn't put semicolon. Somewhere. Your screen. Share. Just click, saya pun tak tahu macam ni buat nak share. Saya dah allow rasa ni. Share. Presenting ya, jadi. Where's your screen? Your screen is still visible to others. Click to cancel your presentation. Stop sharing. Okay. Oh, macam ni betul dia. Okay. Oh, macam tu lah nampak saya. Yo, rambut. Tak Azroy. Okay. Nampak ke saya? Okay, channel ni. Nampak tak nampak sangat lah. Kecil. Tak apa, saya try tengok. Okay, tu error dia. Saya dah nampak. Okay, cuba compile. Dah compile kan? Dah. Dia kata, nampak tak yang hitam pertama tu? Line 15. Kat situ kan? Line tu tak ada masalah tau. Okay, so bila you hit error, what you should do is you baca, kalau you rasa line tu tak ada masalah, you baca ke atas. You tengok ke atas, ada tak apa-apa error? Line di atas dia. Maksudnya you dekat line 15. Okay, 15 dia kata tak ada error. Okay, fine. Go to line 14, tak ada error. Nampak tak? Itu error dia. Cuba compile balik. Nampak pun. Boleh klik situ kan? Okay, so yang ini error dia tak ada semicolon. Cuba tengok line tu. Ada semicolon. Kalau ada, baca ke atas. Okay. Try compile again. Yes. Thank you. Okay, thank you, sir. Dah nampak saya pun dah menenung. Okay, can you see? Okay? Dapat eh? Okay, thank you, sir. Continue. Okay, welcome. Ada lagi soalan? Thank you, Amalia. Amalia. Zati, dia nampak dulu dia saya. Okay. Ada lagi nak tanya? Tak ada? Ada lagi? Siapa yang dah try? Anybody? Ada any error?
Tak ada, eh? So, kalau tak ada, saya continue with the process. Okay. So, untuk proses ni, maksudnya kita dah dapatkan input CD, input keyboard, kan? So, kita nak cari total harga CD dia beli berapa. Maksudnya, kalau katakan kalau dia beli 5 pack CD, 1 pack 60 ringgit, kita nak dapatkan 300. Tapi kita tak nak lah cakap 300, kan? So, apa kita boleh buat? Kita kata CD, price, okay, equal to something. What is that something? CD price will be equal how many CD you buy times with the CD storing. The driver should be CD total. Okay. So CD total equal to how many CD he buy times with the price of one type of CD. Okay. So sama juga untuk keyboard. So keyboard. Keyboard. Okay. Total. Equal to how many keyboard you buy times with the keyboard price. Keyboard. Okay. Asus ya, unit lah. Then kita try compile. Oh, error. Oh, salah aja. Keyboard. Okay, try to compile again. Error lagi. Oh, B terbesar pula. Okay. Sensitif lagi ni. Kita kelas. Keyboard. Keyboard salah price. Keyboard price. Oh, ni keyboard. Maksudnya price kat belakang. Thank you. Okay, so compile again. Yes, fine. Nampak eh? You all faham lah ni. Alhamdulillah. So, tiga ni lagi buat sendiri. Okay. Ini dia buat sini. Eh, kita price. Sama price-price dia lekat. Okay. Cuma yang total ni, saya akan buatkan full untuk you. Kenapa saya buatkan full? Sebab saya takut nanti you terlupa masukkan. Okay. So, tak kisah pun. Sebab after all, kita punya total, semuanya kita setkan. Oh, sampai yang ini. Eh. Yang ini kita setkan zero jugalah. So sebab takut dia ambil value gila. Maksudnya any random number. Okay, random number tu sebenarnya bukanlah random number. Dia adalah value yang memang dah ada dalam dia punya memory. Sebab you kena ingat memory ni dia macam dia punya phone jugalah. Ataupun dia punya PC. Dan so orang kata kalau you ada gambar dalam phone, sometimes bila you delete sebenarnya dia tak delete pun. Eh, dia still ada dalam phone tu. Kalau you terror, you boleh dapat balik gambar tu. Walaupun tak nampak file dia sama. Okay, so untuk memastikan dia reset ruang memori tu zero, kita assign zero tadi ya. Okay. So now we try to find the sub total. Sub total, apa lah istilah ni? Nanti kita compile, kita tahu lah ada error tak. So the sub total will be, ya saya. Soalan ni ada dalam PDF hari tu? PDF hari tu, soalan last. Oh, okay. Kok sangat buka, sampai hati. Soalan last. PDF yang kedua tu, yang chapter 2 okay. Tu kan. Okay. Sampai hati tak buka. Kita dapat buku, kita akan buku. Boleh awak buka, awak mana-mana. Okay. So, nak cari total, tambahkan je lah ke 5-5 total barang. Okay. Nak cari sub total. So, that's it. Wait, why this one price? Oh, saya tak tukar. Eh, saya tersalah copy paste. This one should be total. Kan? Price tu dia dah constant mana boleh update. Okay, bukan sini. So, total, pinter. Okay, saya takut kalau terlupa tambah ni nanti. So, yang ini saya buatkan. Saya tambahkan ini. Yang proses bawah ni saya tambahkan lah. Okay. And then dah dapat subtotal, the next one kita kena calculate dia. Itu masalah ni, kita sedang kita lupa kan, tax rate, sedarap tax rate, and then what it become, tax total. Tax rate. So, tax total sama dengan sub total, sedarap dengan tax rate. So, don't forget to divide back. So, bila you divide, we do division, P
please biasakan diri letakkan the dot. Sebab takut nanti bila you buat, kalau kita buat 7/17/5 yeah, sampai mati pun jawapannya adalah 3. Dia tak akan dapat perpuluhan. Kalau nak ada perpuluhan, one of the number must be in decimal one. Ingat yang dulu punya last lecture tu. Yeah. So maksudnya you kena buat at least 17.0/5. Then only you get 3.1. At least one of the number must be in decimal one. Tapi sebenarnya kat sini kita dah selamat lah. Sebab yang ini kita declare as integer. Eh, yang ni as double. Ini pun as double. So dia dah apa? Dah ada dah decimal point. So kalau tak buat pun tak apa. But make it a habit. Bila you do something with division, you hardcode the value, make it a habit to divide with number with decimal. Okay. And then you dah dapat dua ni, barulah kita cari grand. Okay. Grand total sama dengan sub total sama dengan tax. Okay. Alright. So, dah cantik tu. Okay, last one. So, kita boleh ubah. Okay. Kita tengok balik. Saya nak output dia. So, kalau kita tengok output dia menawan macam ni. Maksudnya, dia tak kira kan untuk kita lah. Dia letak X. Janganlah pula you keluarkan X. X. Okay. Keluarkanlah value dia dekat X. Itu maksud dia. Okay. But about the output, dia ada lagi satu. Dia ada pula lagi satu header. Macam kat isi kedai lah orang kata kan. So, kita kena buat jugalah. So this one is simple. Okay. So just copy yang kita dah buat awal-awal. So kita just copy this one and put it. So memang tak cukup ni. Kalau saya buat step by step ni, tak cukup sejam. Lebih sikit. Okay. So header dah siap. Next one. Baru kita buat dia punya item tu lah. So this one. Boleh tak kita copy? Tak boleh copy. Online tak ada kopi ya? Okay. Oh pun tak habis. Tak lah. Tak lah. Okay. So kalau you nak buat, so the first thing you boleh buat macam ni. Okay. Then you letakkan, kalau you tak letakkan lah. Ini dalam ni lah segalanya you letak. Okay, quantity. And then tekan space agak-agak space. Ini berapa detail. Okay, agak-agak di space. Kalau you buat cara macam ni, nampak macam cara dekat tangkal. Okay, ini price. And then you agak-agak ni. Total. Kalau you buat macam ni, nampak macam bukan student saya lah. Okay, student saya dia mesti professional. Okay, so bila you ada macam ni, okay, so apa kita nak buat? Kalau boleh janganlah pakai space. Space tu kalau minimum lah. Kalau dah macam jarak dia dah memang ada ketentuan ilahi tu jarak dia berapa, please use tab. Maksudnya antara quantity ke details kita katakan satu tab. Sebab satu tab. Jarak dia tak berapa. Okay. And then daripada siapa? Daripada details ke unit price. Okay. Bolehlah juga. Mungkin kita letak satu tab tu. Ataupun letak terus dua tab. Okay. And then the last one. Ini still only tekan space-space kan. Letakkan dua tab. Nanti dia akan sediakan jarak yang sewajarnya untuk. Okay. Kenapa ya tu? Tak bisa ni komen. So, compile. Pertama, komputer ni. Okay. Apa ya? So, dia akan setkan jarak kita sewajarnya lah. Biasanya jarak dia satu tab ni dia akan lengkapkan. Dari sini sampai ke sini biasa ada 10. Okay. Tapi saya pun tak suka buat macam ni. Okay. Kalau buat macam ni, dia nampak kurang kemas tak pada saya. Dia kenapa kurang kemas kan? Sebab nanti tengok yang bawah kan. Kalau saya suka buat macam ni. Kalau saya suka pisahkan semuanya sekali. Maksudnya quantity saya pisahkan. Okay. Tag pun saya pisahkan. Pak. Detail pun saya pisahkan. Pak. Saya pisahkan everything. Kenapa saya pisahkan everything? Sebab ya. Detail. Sebab ni nanti kita senang nak buat yang bawah.
Ah, try dia. Yeah. Memang awal-awal nampak macam tedious. Tapi once you get a super nice tabby macam ni, dah sepikan dia cantik-cantik. Kita buat macam ni lah. Maksudnya kalau awal-awal lagi kita dah buat macam ni kan. So, by right dia punya result sama. Walaupun nampak macam jauh jarak dia kan. Beza panjang ini dengan ini kan. So, by right kalau kita compile, okay, then kita run, result should be the same. Tinggal jarak dia. Okay. Apa? Still sama. Okay. Tinggal jarak dia still sama. Sebab dia still tak dengan sama. Cuma kita pisahkan dia punya putih. So, it doesn't affect. Okay. So, kenapa saya suka buat macam ni? Sebabnya ni. Abang, katakanlah kalau awal-awal lagi kita dah buat macam ni. Senang lah kita nak buat line. We just copy this. Okay. Kan line tu kan? Line yang bawah ni. Okay. Sebab tu saya suka buat macam ni lah. Line yang bawah ni. Nampak tak? Ni tiga sama dengan tulisan atas kan. So bila kita dah splitkan macam tu. Okay. So apa yang bestnya adalah dia senang untuk kita penyelam ya. Buka. Maksudnya this one just jadikan line. Ha, sama panjang. Ha, so everything is that. Nampak tak? So just jadikan line. Just jadikan line. So bila nak buat lagi sekali benda yang lebih kurang sama ataupun bergantung pada format dia, tak adalah kita bersusah payah. Nampak? Tak perlu ambil tahu kat mana, cukup ke tak. Kita tengok dia masuk sama, keluar sama. Rupanya sama, samalah dia. Eh? So yang ini juga akan mendatangkan faedah untuk kita punya output lah. Sebenarnya. Okay? So kita boleh try kita punya output yang pertama. Kalau kita tengok this one. Is it? Ada output here. Nampak tak? Dia sama macam bawah ni. Okay. Apa kita boleh buat? Kita copy this one. Kan senang? Sebab tu saya suka. Sebab lepas ni dia dah bukan ayat. Nampak tak? Yang pertama, bawah kuantiti, bawah line kuantiti ni, kita tak boleh letak CD je ni. Dia akan keluar perkataan CD lah. Kita nak letakkan the variable CD. Nampak? So kita just adjust the arrow. Bagi dia nak sama balik. Macam yang ini, the next point is the detail. So kat sini, detail dia, dia kata CD. So masuk kat CD. Kan saya kata bila minimum barulah play around kan. Yang ni tak tahu berapa sebenarnya dah jatuh jarak kan. Yang the next one, yang ni so ni variable balik unit price. Ya tak kita ada declare CD price yang constant tu. Itu guna yang kita declare dia sebagai constant. Kalau tidak, kalau you hard code kat sini yang kena 60, kat sini pun kena 60. Tak nampak professional. So just move the tag. Apa? Okay. And then next one. Last one is for the total price. So total price ni maksudnya total price of the CD lah dulu. So maksudnya CD total. Kan senang je lah. Ini kita just adjust bagi dia sama. Okay. Kan nampak seragam uniform. So coding kita tu tak adalah sepak. So that's the skill lah. How to improve you punya coding punya readability. So di mana for the compiler. Compiler dia baca macam ya. Macam ni pun pada saya dia tak cantik. Nampak tak? The fact of ni wursul kan. Wursul ni ayat dia sama kan. Kita sama kan. Yang penting kita tengok macam ni. Nampak tak? Ni lebih kurang sama. Dan kalau kita nampak tak sama macam ni, kan senang kita nak adjust. So apa kita perlu buat? Kita tengok yang bawah ni tak sama kan. So apa kita perlu buat? Kita hanya tambahkan tab untuk. Kenapa tak sama? Sebab dia punya ayat lebih pendek. Nombor tu lebih pendek daripada yang atas. Ataupun kita biar dulu. Sebab ada benda kita kena adjust. Okay, kita biar dulu. So, dah ada yang ni, dah cantik. So, repeat the same process for the siapa nama ni? Keyboard. Okay. So, keyboard sama juga. Kita just masukkan the quantity for the keyboard. Jadi, keyboard ni akan menyebabkan dia lari. No problem, no harm. Dia sama tak balik. Tak boleh jarak eh. Arrow, masih satu. Kalau you buat one, dia jadi less than. So, keyboard. So, ni ayat dia. Keyboard. Dia senang nak edit. Dia sentiasa orang kata menjaga kemasan kerja kita lah. Keyboard dengan pendrive macam ni. So, hopefully this is the longest one lah. So, tak payah edit. So, just tambah dia lah. So, line ni pun kalau you nak tambah boleh, tak tambah pun boleh. Okay, so dia tak jelas. Sebab after all, the next call will be text. So tak payahlah sama.
Bila sama kerja sama. Ha, seragam. No harm. And then this one price of the keyboard. And the last one, keyboard price dari Fabian. Keyboard yang nanti. Tak salah. Bawa meter. Then, meter emas. Meter dia punya meter. So, keyboard. Okay. Okay, fine. So, kita tengok dia sekali. After the keyboard, everything. Apa? Keyboard, everything. Tinggal line je. Sama dengan line belakang. So, apa kita kena input. So, the next thing untuk output. Okay, so output. Buat sendiri lah. Biasalah. Tidak nanti. Kalau tak ada benda nak buat pun. Tidak lah. Okay. Hai. Output. Output. Okay. Output. Tadi saya ada ID macam mana buat Last. Untuk online. Okay, so this one, kan senang. Ini dah boleh agak-agak. So apa kita perlu buat kat sini? So this one, boleh agak-agak dah. Okay. So, kalau nak kemas, you buang balik lah. Bisa di sini dengan. Okay. Lebih kemas macam tu lah pada saya. Okay. So maksudnya, yang ini kita boleh kata, yang ini sebenarnya jaraknya adalah satu set in the end. Kan? So in the end, kita boleh assume lah, kita kerja. Setiap kataan tu satu tab. Kita lagi dia dengan tab. Yang ni pun kita dah dikali dengan tab. Okay, satu tab. Ada satu tab. Jadi pun. Inilah. Inilah. Tab. So, kita nak line the last one. Okay. Tapi kalau you buat banyak-banyak macam ni, nampak kelakar. Okay, so what we can do here is kita combine dengan tab. Sebab yang ni saya rasa tak ada masalah. Okay, so kita combinekan all the steps. Okay. So, boleh combinekan tab ni maksudnya tinggal satu je lah. Satu set je lah. Open and close. Double. Okay. So, try run dulu tengok. Okay. Okay, so kalau dah. Nampak dia terlebih. Nampak dia terlebih satu set. Kat sini dah terlebih satu set kat unit price. Unit price terlebih satu set. So kita buang set sini. Unit price. Ini dah terlebih satu set. So I think we can remove this set. I think. Okay. So kita compile balik. Oh, that's the happen. Ini so kita letak space ni. Kita buang lah space tu menjenakkan dia tu. Okay, so kita try. Tidak ini dia lah, just keep on the space. This one. Kita tak jenis tu tu sebab keyboard ok je. Okay, kita tengok balik keyboard Dulu tu dah ada keyboard. Dia program ni part paling tedious, ok lah. Ok, empat cun. Boleh lah tu kan 60, 100, 70. Okay. So kalau kita tengok kat sini dah cantik. Cuma yang bawah ni nampak macam terlebih tap kan. Terlebih kan. Apa kita buat, kita buang lah satu dulu. Okay. Kita run balik. Kita tengok dulu. Lepas tu kita cantik. Oh tak cipta habis lagi. Buang lagi satu. Macam tu lah. Cara kita tak ada cara lain. Kita tak boleh nak agak-agak kira space of the kan. Cara agak-agak tu kita tengok, kita tengok. So dalam final tak adalah dia story all the money kan. Nampak? Dah sama. Okay, cantik kan. Okay. So this one is okay, done. Okay. So dah okay, cantik, tak ada masalah. So kita habiskan buat dia punya. Displaykan grand total and sub total. Okay, so we move on to next one. Next one will be doctor. What we want to do now? Okay. Kita tengok lagi sekali lah. Kita lupa output macam mana boleh. Okay. Nombor pun boleh. Nombor boleh masuk ke tempat string, string tak boleh masuk ke tempat. Kita look sebut lah. Okay.
Okay. So we just copy this one. Lepas tu 2, 3, 4, 5, 6. Lepas tu 2, 3, 4, 5. Oh, tambah 1 je. Ini kalau kita letak soalan, kita buang balik 1 tak? Ya. Okay, so kita boleh buat kat sini. Kita pisahkan dia. Ha, yang kedua ni kan. Yang kedua ni, matlamatnya adalah yang pertama nak disediakan tak. So, instead of line, kita letakkan kat sini. Tak water. Okay. So, one dah start total kat situ. The next one here, matikan kat sini. Lepas tu saya matikan kat sini sebab nak buang satu kad. Kenapa nak buang satu kad? Sebab kat sini kita nak letak perkataan je lah. Letak. Okay. So, before we proceed, kita try dulu lah tengok. Confident je, try. Okay. 120, cantik. Oh, nice, that's right. Kan? Yeah. Okay, kita cantik. Jumlah pun betul. Okay. So, dengan bangganya, kita boleh lah. Copy paste. Copy. Okay. So, the next one will be subtitle. Next keyword will be text. Okay. Text. Okay. Biar je lah. Just move this one. Kan buat macam tu lagi. Tapi nanti kita tukar yang atas tu. This one, just move this one. So, kita bagi nama dia text. The last one will be red. So, you will get total dia. Kita tukar dia. Dia akan try dia ada kan. Okay. Ya, yeah. Try to compile. Okay. Oops, try to compile. Okay, right. Okay. Oh, saya terlupa masukkan customer name punya form dekat bawah atas kita punya tu eh. Okay, subtotal kita nampak cantik. Cuma total dengan yang tu sebabkan kita tak letak space kan after that word, so dia lari lah, dia kekurangan satu tab kan. So sebabkan kita tak nak tambah tab, kita boleh buat, kita tambah tab space. Bila minimum boleh lah, kalau just untuk bagi dia sama apa semua kan. Nanti as you go along, hopefully you can master skill lah, just how to make it easier tu. Kenapa ni lari lah? Pasti kita try. Balik, tambah balik, lepas. Okay, yang kita terlupa buat adalah kan kita ada tanya nama kan, tambahan kan. Ha, ingat. So, kita kena lah display kan, kalau tidak buat apa. Kita tanya membagi masa dulu kan. Okay, so kita tambahkan. Kita jarakkan dulu lah. Dari ini dengan ini, kita akan naik. Lepas. So, kat sini kita displaykan customer ni. So, sebab sekarang kita bisa okay pula dalam form tu. Customer ni. Itu tu. Eh, itu. Boleh lah. Itu, so kita tekan kan ya. Eh, nama. Kita nak tekan dia kan. Okay. So, same goes to so, saya letak customer address. Okay. So, driver dia kita pakai. Kita pakai alah. Sama kan? Tak ada masalah. Okay. Sebab dia akan ignore all the empty spaces lah. Kecuali empty spaces tu berlaku dalam satu baru letak so, output untuk phone number jadi pulak nak kisah tak lagi ni phone number lah awal-awal ni macam cik lebelan dia kena answer okay so, nanti buat sendiri akan tambah lah direct. Okay, so kita boleh try compile. Try run. Okay. Try run. So how many CD? 4. Okay. Calculation dapat betul, hasil tambah dapat betul semua. Haa, dia lari yang belakang. Okay.
price ni kan. Ini. So why not? Instead of bila ni sebab ni dari action tu lah. Lah kebualan ni menimbulkan perbezaan. Kita compile balik. Run balik. Okay, ada soalan setakat ni? Bayarat ni dah habis lah. Yang lain semua nak make up. Nak make up ni ada computation sikit lah. What did I press? Okay. Tak apa-apa saja. Tak apa-apa alam eh. Okay. So everything is there nicely. Aku nampak macam press tu jauh lah. Tak apa. Okay. So kekurangan dia kat sini. Okay, nama cantik, semua cantik keluar kan. Kekurangan dia bukanlah kekurangan. Maksudnya macam apa yang tak sama adalah kalau kita tengok dunia output. Yang ini, kan, bila kita punya RM60, dia tak keluar titik perpuluhan. Bila dia kosong, dia tak keluar titik perpuluhan. Bila dia tak kosong, dia keluar. Okay. So, since kita bercakap pasal duit, biasanya duit ni kita kumpul dia kepada dua decimal. Maksudnya, lepas dot tu ada dua nombor kan. Okay. So, apa kita boleh buat adalah, tadi separuh nyawa jadi. Saya lupa kodingnya kan. Okay, so apa kita boleh buat adalah bila kita declare, once kita dah declare, kita tambahkan. Yang ni sebenarnya ada dalam notes ni lah. Tapi it's quite complicated for us to understand. Saya pun tak faham apa ni cerita. Bukan tak faham. Saya tak suka cara dia tunjukkan contoh penggunaan tu. Dia tunjukkan contoh penggunaan dalam notes yang ni dan dalam tu yang saya tengok lah. Itu yang kita beli ni. Takkan yang saya nampak lah. Okay. Dia tunjukkan penggunaan this one. Penggunaan this one. Okay. Cuma masalahnya penggunaan dia buat di dalam line. Nampak tak? Saya tak suka dia bila you nak pakai. Sebenarnya ini macam menggambarkan setiap kali nak pakai, kita perlu buat. Saya tak nak macam tu. So, saya suka kalau kita buat this declaration okay, dekat dalam apa namanya? Dekat dalam dekat dalam declaration part. Maksudnya lepas you declare je, you bagi tahu. Okay. Kita bagi tahu. For any output, satu lah lebih kurang ayat dia. For any output yang kita nak siapkan, for any siap, okay, untuk decimal number, untuk float ataupun double, okay, kita nak dia buat benda ni. The first thing kita nak buat adalah kita nak for any decimal number, buat. Okay. For any output, for any output yang berkaitan dengan decimal number. Itu maksud dia, cerita dia. Kita nak setkan input output sistem kita flag untuk apa ni namanya? Flag untuk decimal point, show the point. Okay. So apa yang kita nak setkan pada show the point ni? Kita nak cakap dia ni. For show the point, setkan dia kepada fix. Maksudnya sentiasa keluarkan dia. Itu maksud fix. Okay. So, kita nak keluarkan sebanyak berapa? Itu soalan. So, untuk apa-apa nombor, sentiasa keluarkan sebanyak N. N can be anything lah. Macam orang belajar kat sini kat situ kan. So, sebanyak 2. Sentiasa keluarkan 2 titik perpuluhan. Maksudnya dot something something. Itu maksud ayat dia. Okay. Lebih kurang macam tu lah cerita ayat. So, saya galakkan letak dekat atas after you done your declaration. Maksudnya, dah declare over your variable, you bercakap spesifik pasal double and float. Untuk output, okay, bagi nombor double and float, okay, untuk titik perpuluhan dia, fixkan dia. Sentiasa keluarkan dia, precision, ketepatan sebanyak 2 titik perpuluhan. Okay. So, by simply putting this line, okay, kita buang balik eh. Comment dulu. Okay, so far. Then, okay. So kalau kita tak letak this line, okay. So bila kita dah write, okay, dia tak keluar titik perpuluhan kecuali kalau belakang nombor tu selain daripada 0. Okay. So kalau kita dah letak this line, okay, saya bukan yang saya letak, kita tak masih tengok. Word fruit, bagi sama ni. So this one, bila kita compile, bila kita run, okay, ada error. Wah. Okay, kenapa ada error? Bila kita nak manipulate benda ni, nak apa?
manipulate titik perpuluhan ni, kita kena pinjam kuah. Kalau tidak, dia beritahu. Dia tak kenal apa arahan set untuk output system flag. Daripada mana datang. So yang ini, kita nak manipulate kita punya input output punya flag. So kita kena tambahkan buku yang kita pinjam daripada library. Maksudnya, umpama tadi bila kita pakai OST ni, kita cakap bahasa Urdu. Okay, sekarang kita nak cakap bahasa Tamil. So kita kena pinjamlah kamus translation kepada bahasa. So usulkan kamus bahasa. Usulkan. So untuk manipulate this one, okay, the set iOS flag ni kita kena tambahkan knowledge kita on input output manipulation. IO money. Okay. Input output manipulation. So dah tambah that one. Try compile. Okay, let's go try. So, this time, by right, kita masukkan nombor. Alright, semuanya keluar titik. So, so kemas sikit. Selap, ada titik, keluar titik. Cuma yang ini, kalau kita tengok dia macam terkeluar kan. Sebab mungkin tab dia terlebih. So, what we can do here is, we delete all the tab. Nampak, daripada line ini sampai bawah ni. Kita delete-kan tab satu di bawah unit price. Okay. So, maksudnya, kita nak bagi dia seragam kan. Di bawah unit price, the price of the keyboard, everything, kita buangkan satu tab. Kita buang satu tab. So, ini pun buang satu tab. Price. So, maybe this one pun kita buangkan satu. Okay, kita try run again. Okay. Dapat dulu lah. Tapi bila kita buangkan tab ni, mana pula lari? Naik atas. Oh, kita terbuang yang naik atas. So, what we can do here is, kita buang tambah value untuk line, which is, naik ini. Okay, yeah, yeah. Keyboard, okay. Jadi, keyboard cantik. Lepas ini keyboard, yang ini kita tambahkan. Okay, step. So, kalau ada lagi kemas, ini jarakkan. Sampai dia akan lari. You can get the feedback. Sebab output is the most tedious in program. Okay. Okay. So kalau kita tengok yang ni, yang total price dengan line dia pula tinggi. So apa kita boleh buat? Total price, kita buang satu set dia. Line yang last ni pun kita buang satu set. Jadi okay, complete sheet kat sini lah. Sekarang ni. Okay. Maybe we put this one here. Okay. Ni kita teka ni. Oh, look, ini ya. Okay. Scary lah. Kalau you kerja pun, ini lah dia paling scary buat. Okay, mutual output. So, this one. Try dulu lah. Ubah ni. Sangat lah ubah. Ah, yes. Wow. So cantik. Okay. So cantik lah. Dia dapat total tak total ni apa semua eh. But kalau dia perasan, dia punya titik perpuluhan tak sama. Kalau dia tiga angka dia sama lah. Yang ini dua angka, tiga angka tak sama. Tiga angka, dua angka, tiga angka tak sama. So kita nak bagi dia sama. Okay. So untuk bagi dia sama, kita kena tambahkan dekat price ni. Tambahkan dia sama. Okay. So kita tambahkan set kan dia punya kelebaran. Had input the next code. So biasa kita setkan 10. Okay. So kenapa kita setkan 10? Okay. Apa maksud set 10 tu? Maksudnya kita jadikan dia panjang dia. Maksudnya nombor kita panjang dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. So kenapa saya suka set 10 bila kita punya tu apa tu decimal point kita 2? Okay. Sebab okay, saya punya assumption adalah pengiraan kita takkan lebih daripada 4, 5, 6. Okay. And then dalam decimal number dia akan ada. And then kita kata precision kita. So in the end termasuk dot dia akan ada 10. Itu maksud dia set down with dia 10. Sebab tu saya suka setkan dia 10. Sebab tu saya setkan dia 10. So every time you want to start a variable yang berkaitan dengan duit ni, kita tambahkan set duit ni.
Jadi sudah kita tambah lagi ya. Okay. Nah, so dia dah lari lah tadinya. Tapi nampak kan? Lain kita nak kontrol bila dia dah tak tahu. Okay. Kita tambahkan this one. Tengok this one. Okay. Kita try right. So bila kita dah tambahkan dia tu kan, baru kita nampak, oh lari. Yang ni kan, atau terperang lari by one step lagi. So what we can do here is kita buangkan step. So dia kembali sama dengan yang atas. Sebab lah dia sama dengan yang ini. Kan? Yeah. So kalau kita tengok yang lari kat sini je. Yeah. So kalau dia nak stay tadi, sini kan, apa boleh. Haa, di step dia sama lah. Step dia sama ni, ini dia sama. Okay, tak masalah. Sebab after all, compiler will ignore comment and entry spaces. Oh, tak sentuh. Tak sentuh. Okay, press dulu. Nak testing. Kenapa aku mahir tu? Okay. Sama je semua. Tapi tak nampak ni pula terbeza kan. So, why not? Okay, just for the sake of exercise lah. Okay, untuk this exercise. Kita copy je this one. Okay, so kita copy this one, kita start as ni. Maksudnya, selepas dapat dah kira start total and text, kita dapatkan that one, then kita tambahkan. Just to make it catchy. Okay, just nak menambahkan itu. Okay. Kita jadikan dia macam tu. So now we try to compile. And then we try to so, nak tanya yang masih dalam tu lah. Oh, ni tak panggil lagi. Okay, ni kita tambah lagi. Okay, satu lagi. Dua. Nampak? So, 2, 5 tadi tu. Kat sini, 2, 5. Keyboard ni kita hardcode. This is the constant value. And then, harapkan kita dapat new value. Kita tambahkan, kita tag. Kita dapat. Kan cantik. Nanti saya reset kan. Cuma, pada saya lah. Saya nampak macam tak nampak jauh beza input dengan output kan. So apa kita boleh buat? Untuk jarakkan input dengan output. So kita copy lagi. Yang ni kan. So, copy je this one. So kita tambahkan. Lepas input, kita letakkan lagi yang ni. And then sambil tu juga kita pisahkan. So buat banyak yang kita nak pisahkan ya. So, copy je lah. So we do need to pisah. Kita letakkan. Cuma tak nak lah ada tag kan. Okay, buang tag. And then tak nak lah cuma tambah juga. Tak ada lah. Kata kan kita nak pakai line je. Tapi saya, kenapa saya ambil ni, so saya tak tahu. Kalau banyak saya nak tambah. So saya just follow ni ada. And then, darabkan dengan. Ini dah ada tu, copy. Dan paste. So assumption saya dia dua kali ganda lah. Line daripada yang dekat kita punya nama syarikat. Okay, so kita try compile. Okay, and then kita try. Tak ada error, boleh run. Kita nak compile, compile. Oops. And then, kita try to run. Tambah. Apa tak boleh tunggu-tunggu kanan nombor pula tu. Apa tak? So output kita jadi kemas lah. Ada pemisah dia antara kita punya input dengan kita punya output. Okay. And then baru keluar output. Any question? Ada soalan? Aku boleh scroll ke bawah sini. Ada soalan? Ada? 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 Ini saya risaulah. Okay. Kita tunjukkan.
Buat macam tu. Okey. Saya tak buat lagi folder kita. This one is akhirnya pasif. Okay, so saya sharekan lah dekat doktor diskon ni. Dia sepanjang tak usah boleh buat walaupun nampak macam mana pada 3 kilobyte. Kecil je macam macam satu notepad ni. Okay, so please try. Okay, complete it on your own. Okay, this one. So I guess that's all for today lah. So attendance saya dah letak dekat chat. So please put in your attendance. So I guess that will be on. Okay, attendance dah ada. So you also isi lagi chat.